Saya ke hai, semua saya akan buat slime buah pandannya glue. Tapi glue ni guna glue-glue, tapi sebenarnya saya tengok YouTube dia suruh guna glue warna putih, tapi saya guna try guna glue warna pink jadi. Okey, lepas tu guna air masak, air sejuk, air sejuk dengan air panas pun tak boleh, tak jadi. Sebab terlalu panas atau terlalu sejuk. Lepas tu meletup. Lepas tu borax ni saya tak tahu kalau nak letak atau tak nak letak. Tak apalah, saya try dulu. Harap jadi. Okey, mula-mula. Blue. Kacang ni lama sikit. Sampailah 2 jam lagi. Ini saya punya slime ni cukup senang. Senang je. Like and subscribe. Okay, bye. Cik saya.